Misi bantuan banjir RTM Melaka turut menyertai misi bantuan banjir dengan kerjasama Persatuan Kelab-Kelab Belia Malaysia MAYC Negeri Melaka untuk penduduk yang terjejas banjir di Kampung Bukit Syanggang, Sepang. Menurut pengarah RTM Melaka Muhammad Yusni Muhammad Ali, sumbangan yang dikumpul daripada kakitangan Jabatan Penyiaran Melaka dan juga ahli kelab pendengar Teman Melaka FM itu diharap dapat membantu meringankan beban penduduk terjejas. Dapat menyantumilah golongan-golongan yang terkesan akibat banjir ini dan dapat semoga dengan bantuan kami ini dapat meringankan beban mereka yang terkesan. Beliau berkata demikian selepas menyerahkan sumbangan itu kepada pengerusi MAYC Syahrul Muhammad di Jalan Taming Sari, Melaka.